Hai, bersama saya Chef Asma dalam Macam Mana Istimewa Raya. Hari ini saya nak tunjukkan resepi macam mana nak buat kek buah kukus. Bahan-bahan A, mentega, gula perang. Bahan B, telur, esen vanila, glycerin, black tracker. Bahan C, buah-buahan campuran, tepung gandum, soda bicarbonat, baking powder. Bahan D, gula pasir kasar ya. Okey, bahan A kita masukkan ke dalam mixer ya, dan gula perang ataupun brown sugar. Putar dia sampai dia creamy. Okey, sampai dia creamy dan berkrim lah, macam kita nak buat butter cake biasa je. Okey, kita gunakan speed yang medium sahaja ya. Ha, lebih kurang dalam 5 minit eh sampai dia creamy. Sementara menunggu dia creamy, kita campurkan buah-buahan kering ni. So campur sahaja semua sekali ni. Nampak? Ini tepung. Ini tepung yang sudah diayak bersama baking powder, soda bicarbonat eh. Masukkan semua sekali dalam ni. Dan saya letakkan sedikit buah pala ya, ataupun nutmeg powder. Nak bagi dia wangi sedikit eh. Gaul-gaulkan dia. Biar dia sebati. Ini kita buat style old school punya, senang aje ya. Kek buah ni dah creamy, saya masukkan telur. Saya masukkan glycerin. Glycerin adalah untuk bagi kek kita lembab sikit eh. Saya masukkan esen vanila. You all boleh juga masukkan orange sangkuit eh, bagi rasa orange sikit pun boleh. Untuk bagi dia warna, saya masukkan black tracker sedikit. Masukkan semua campuran tepung dan buah-buahan kering tadi. Kita panaskan gula pasir untuk jadikan karamel. Okey ya. Sementara kita nak panas gula kita jadi karamel atau perang, jadi kita sapukan sikit dengan butter ataupun margarine ataupun shortening dan alaskan dengan kertas parchment paper ya. Nampak eh? Okey, nampak kita punya gula pasir kita pun dah jadi karamel ya. Masa panas-panas ni you kena tuang dalam, terus tuang eh. Perlahan-lahan terus tuang. Jangan you biar. Okey, bahagikan sama banyak kepada dua bahagian. Ya, saya ni memang suka pakai tangan tau. Saya suka pakai tangan. Nah, dah pakai sarung tangan. Bahagi dia kepada dua bahagian ya. Okey, kek ni kalau you all nak peratkan semalaman pun boleh. Esok kukus, tapi simpan dalam peti lah. Ataupun you biarkan sekejap dalam 3 jam ke bagi dia kembang buah-buah dia tu, baru you kukus. Okey, kita tutup bahagian atas ni supaya air tidak menitik atas permukaan kek ya. Guna tali rapia biasa je. Ikat kemas-kemas ya. Okey, kita biarkan dia selama 4 jam. Dah cukup 4 jam kita kukus ya. Okey, panas. Okey. Dah nampak cantik dia. Saya angkat daripada pengukus, saya biarkan dia sejuk sekejap ya tadi ya. Lepas tu barulah saya buka dia punya foil. Okey, nampak? Dia dah sejuk sekejap. So kita panas-panas ni kita angkat perlahan-lahan ya. Lepas tu okey, nampak. Resepi ni dan cara penyediaan yang senang sekali ya, sebab kek buah ni sebenarnya banyak cara ya kita buat. Ha, ini saya ajar yang paling senang. Ini dulu-dulu punya buat lah ya. Ha, ini macam nenek-nenek kita ajar dulu. Ini adalah saya resepi daripada arwah nenek saya ya. Biasanya kek buah ni kalau you dia masak, you potong hari ni juga, dia agak kering sikit ya. Tapi kalau you simpan sebulan, lagi lama simpan lagi dia moist. Sebab dia dah, orang kata dia dah keluar dia punya minyak-minyak, butter dia apa semua tadi. Ini baru kita nampak. Dia masih belum moist lagi tapi dia agak padat. Sebab kita bulan puasa ni tak boleh nak makan lagi kan. Cara simpanan kek buah ni, you tak perlu simpan dalam peti ais. Dia dah sejuk betul-betul, you wrap betul-betul, simpan dekat luar aje ya. Dia boleh bertahan kadang-kadang sampai 3 bulan pun boleh. Biasanya 3 bulan tak pernah sampai lah. Dalam 2 minggu pun dah habis ya. Sebulan lagi dia moist kalau duduk di luar. Okay, sebulan. Saya pernah simpan selama 3 bulan, makan still okay lagi. Memang moist, memang sedap. Okey, nampak ini. Ini resepi
kek buah kukus. Teknik dia saya rasa senang sekali ya. Dan you all ni jangan lupalah ya, siapa-siapa yang berminat, siapa-siapa yang nak dapatkan buku daripada Chef Asma, buku Mulakan Bisnes Makanan Dari Rumah. You all boleh dapatkan buku ni, ada tips, ada teknik, ada trik macam mana nak mulakan bisnes daripada rumah. Saya share daripada segi costing semualah. So ramai dah sukses ya, apabila baca buku ni you tahu apa yang perlu you buat. Jangan lupa cuba resepi ini untuk Hari Raya. Selamat Hari Raya, maaf zahir batin.